Seterusnya, step yang ketiga, di mana kita nak ada collaboration antara cikgu-cikgu di sekolah kita lah dalam posting sesuatu artikel sama ada bersama SU Co, SU Ham, SU Curriculum ataupun panitia-panitia ataupun semua cikgu lah. Okay, untuk kita perlu menghantar invitation. Okay, di bahagian setting. Okay, di bahagian setting kita klik setting untuk kita hantar kepada rakan-rakan kita. Okay, sekarang ni kita ada satu je, kita boleh hantar add auto, nulis bersama. Ni kita masukkan email. Contohnya saya masukkan email saya yang kedua lah. sarisain.1974@gmail.com. Okay, kita masukkan invite auto. Okay, kita telah invite satu. Jadi rakan kita yang satu lagi dia kena masuk dalam Gmail dan accept. Okay, saya masukkan, saya buat contoh. Contohnya ni adalah rakan kita lah. Okay, rakan kita yang Sarik Said tadi, klik sign in dulu. Okay, ni rakan kita ni, dia perlu buka Gmail dia. Tak masuk lagi. Kadang-kadang ada dalam spam. Dan kadang-kadang ianya lambat masuk. Tak masuk lagi, lambat. Okey, kita hantar semula. Add auto semula. Sari Sahu 1974 @gmail.com. Okey. Invite. Okey, kita masuk semula dalam Gmail yang pertama tadi. Kita refresh. Okay, dah ada. Sorry, you have been invited. Jadi rakan kita yang kedua tadi, dia kena masuk dalam Gmail dia dan dia kena accept invitation. Ini untuk collaboration bersama. Sign in. Ada ni boleh ke blog ni set. Okey, dan boleh ke blog tadi. Cuma kalau kita lihat pada bahagian tepi ni tak banyak sebab dia sebagai penulis saja. Jadi kalau kita nak bagi dia kebenaran sebagai admin, kita kena masuk daripada admin tadi. Okey, saya reply dulu. Okay, daripada admin ni, daripada auto kita boleh tukar dia sebagai admin bersama.
Okey, jadi barulah rakan kita tadi dia boleh dapatkan lebih banyak kuasa, power sama macam kita. Okey, banyak dah. Okey, itulah cara bagi step yang ketiga di mana kita nak menghantar bagi collaboration bersama cikgu-cikgu di sekolah kita.